kena ucapkan tahniah kepada Dong Suok kerana telah percaya menggunakan Universiti New Era untuk bekerjasama dengan UPSI bagi melahirkan lebih ramai guru-guru berbangsa Cina. Tahniah kepada UC kerana berjaya ingin menerima ramai lagi cikgu-cikgu daripada Cina kerana majoriti dalam Malaysia ini ramai anak murid dan juga orang Cina. Salah. Tular, kononnya Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI bekerjasama dengan Dong Zhong untuk menambah bilangan guru berbangsa Cina. Tuduhan berbau perkauman itu dinyatakan seorang presiden sebuah badan bukan kerajaan. Dia turut mempersoal kualiti universiti terlibat. Semakan pasukan biar betul mendapati, situasi sebenar tak sama seperti didakwa. Menurut UPSI, IPT itu tidak pernah bekerjasama dengan Dong Zhong. Yang ada, kerjasama dengan kolej universiti dimaksudkan bagi program diploma pendidikan untuk guru yang sedang berkhidmat. Untuk masuk, calon wajib memiliki SPM dan ijazah sarjana muda diiktiraf kerajaan. Pengajian turut dikendali dalam bahasa kebangsaan. Selain kolej universiti berkenaan, program turut ditawar kepada semua warga Malaysia berkelayakan. Jadi, mana datangnya dakwaan agenda pemerkasaan kaum tertentu di universiti awam? Henti mainkan isu 3R, usah cipta naratif sempit. Bukan setakat timbulkan kegusaran, penyebaran berita seumpama adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.